Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi Wa man tabi'ahu wa nasarahu wa wala uh, Hari ni kita ingin cerita sedikit tentang uh, Sahabat Nabi SAW Yang bernama Amru bin Jumuh Atau Amru Ibn Jumuh ni adalah merupakan sahabat Nabi daripada Bani Salamah. Ini orang Madinah. Di masa jahiliyah, Amr, Amr bin Jumuh ni merupakan pembesar Bani Salamah. Sampai masa Rasulullah SAW jumpa dengan Bani Salamah pun, Rasulullah puji Amr, Amr dia kalau nak sebut Amr binul Jumuh. Amr, Ibnul Jumuh. macam kita Amr bin Uas, Amr Ibn Uas. Kalau sambung bunyi Amr bin Uas. Kalau tak sambung bunyi Amr. Amr binul Jumuh adalah merupakan uh, uh, tokoh ataupun pembesar Bani Salamah Dia masuk Islam kerana uh, dulu dia adalah merupakan orang yang terkenal dalam kaum dia sebagai seorang yang pemurah tak bakhil dan ini adalah salah satu ciri-ciri kepimpinan kalau kita tengok orang tu nak jadi pemimpin tapi kedekut ya uh, jadi dia tak bolehlah jadi pemimpin kan ialah duit dia tetapi ciri pemimpin ni salah satu ciri dia yang penting ialah dia tidak bakhil dan Amr bin Jumuh, Amr bin Jumuh ni dia tak bakhil Ibnul Jumuh dia Dulu dia jahiliah anak dia dulu Muaz bin Amr dia masuk Islam bila anak dia masuk Islam macam mana nak convince bapak dia ni supaya boleh terima Islam jadi dia buat satu pendekatan ataupun approach ataupun satu teknik bagi kita api lalu dulu okey apa yang dia buat ialah Uh, biasanya orang-orang sadah ataupun orang uh, asyiah kepala-kepala kaum ni di samping berhala yang ada di tempat awam yang disembah oleh kaum mereka mereka akan ada berhala yang personal punya jadi ada di rumah dia uh, nama dia uh, manaf di rumah amr amr di ni. Jadi anak dia ni pakat dengan orang orang pemuda. Mereka ambil berhala dia ni. Mereka pi campak uh, di tempat yang mana orang duk buang najis. Jadi hmm. dia punya rencana dia lah kan. Jadi bila dia cari berhala dia tak jumpa. Cari-cari dia jumpa tempat orang, um, uh, tempat najis tu. Tapi dia ambil lah juga berhala dia tu. Dia cuci-cuci lah elok. Dia letak balik. Uh, jadi dia marahlah siapa dia pi berhina uh, Tuhan dia ni. Uh, lepas daripada itu, mereka buat lagi berulang-ulang kali. Saya nak pendekkan cerita, mereka buat lagi berulang-ulang kali. Sehingga akhirnya satu hari dia geram dengan berhala dia sendiri. Uh, dia letak pedang kat berhala dia. Dia kata, kau ni, kata, bila kau nak boleh pertahankan diri kau sendiri? Seolah-olah asyik aku je nak kena pergi cari kau, bersihkan kau. Ha. Yang last tu mereka ambil berhala dia, mereka campurkan tempat bangkai anjing mati lah apa. Dia duduk pergi tengok berhala dia, kata -kata, dia rasa macam apalah punya berhala ni. Tak boleh pertahankan diri sendiri. Ha. Ketika itu maka beberapa orang daripada kaum dia yang sudah ada kesedaran dan menerima Islam, cuba bandingkan antara Tuhan yang sebenar yang maha berkuasa dengan apa yang mereka sembah itu itu telah melunakkan hati Amr bin Jumuh akhirnya dia telah menganut Islam itu saya nak cerita ringkas tentang Amr bin Jumuh pada dia masuk Islam bila dia masuk Islam baik Islamnya maksudnya uh, hasuna islamuhu kalau dalam kita elok Islam dia dan uh, Amr bin Jumuh ni satu orang yang uh, tempang. Lim. Dia, dia tempang. Bila dia tempang, tempang syadidul arj. Dia, uh, dalam bahasa dia. ni uh, tempang sangat-sangat. Nah. Uh, uh, kita orang utara ni dia kata macam ringkat. Na. Dia berjalan tempang kan. Kaki dia tu. Sebelah tu berjalan tempang. Jadi bila dia tempang ni orang tempang ni uh, dia ada keuzuran dalam al-Quran uh, al-Quran kata laisa 'alal a'ma harajun wala 'alal a'raji harajun wala 'alal maridi haraj uh, tidak menjadi salah kepada orang yang uh, apa orang yang buta uh, untuk tidak berperang tidak ada menjadi salah kepada orang yang tempang untuk tak terlibat berperang. There is no uh, upon the blind uh, guilt or upon the lame guilt, upon the ill guilt. Tak ada salah pada mereka ini untuk mereka tak terlibat dengan perperangan sebab mereka tak berupaya ada kecacatan pada mereka. Al-Quran berikan keuzuran keuzuran kepada mereka. Tapi apabila peperangan Uhud ya. ah, Amr bin Jumuh dia Amr bin Jumuh dia nak dia nak terlibat juga. Dia kata dia nak pergi juga perang walaupun dia dalam keadaan tempang ni dia nak pergi juga perang. Anak-anak dia kata tak payahlah. Kan Quran dah bagi keuzuran. Ayah tak payah pergi lah. Ayah tu dah tempang. Jadi Quran bagi keuzuran. Maksudnya tak wajib untuk menyertai peperangan bagi orang yang tempang. Tapi Amr menuju Jumuh bila anak-anak dia tak bagi dia pergi berjumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia kata ya Rasulullah. Inna bani yuriduna an yahbisuni min min al khuruj ma'ak. Wahai Rasulullah, anak anakku halang aku daripada keluar bersama dengan kau. Dan mereka kata Allah dah bagi keuzuran kepada kau. Wa inni la arju an ata'a bi arjati hadhi fil jannah. Tapi aku ni berharaplah agar kaki aku yang cacat ni dapatlah aku pijak di dalam syurga. Dia kata kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, kaki dia yang tempang ni dia dapat pijak dalam syurga. Dalam riwayat yang lain dia kata kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, In qutirtu fil jannah amshi bi rijli hadhihi sahihatan fil jannah in qutil in qutiltu fi sabilillah amshi bi rijli hadhihi sahihatan fil jannah kata nabi wahai rasulullah kalau aku terbunuh pada jalan allah adakah aku akan berjalan dengan keadaan kakiku ni secara elok di dalam syurga ha? Nabi sallallahu alaihi wasallam kata kepada dia, "Naam. Ya, kau akan berjalan dengan elok nanti di dalam syurga." Itu yang Nabi bagi tahu dia. Sebelum tu Nabi kata kepada anak-anak dia, Nabi nasihat anak-anak dia, tak apalah Nabi kata ke anak-anak dia. Ya, Nabi kata pada anak-anak dia, "La tamna'u, uh, tak salah laranglah bapak kau tu." La'allallah an yarzuqahu syahadah, Nabi kita tak payah halanglah bapak kau tu kalau dia nak pergi perang. Ke mana tahu nanti Allah bagikan rezeki dia syahid. Ha. Nabi beritahu anak-anak dia. Hmm. Jadi dia pun bila tengok Nabi ada persetujuan Nabi, Nabi tak kata Nabi kata kau ni diberi keuzuran oleh Allah. Tapi kalau kau nak keluar, serta i tak apalah. Ha, kan? Jadi dia dia pun buat keputusan menyertai perperangan bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila dia menyertai peperangan bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam akhirnya dia terbunuh di dalam peperangan Uhud yakni dia syahid di dalam peperangan Uhud Nabi sallallahu alaihi wasallam jalan tengok syuhada yang syahid dan Nabi tengok kepada jenazah Amr binul Jumuh yang juga turut terkorban ataupun syahid di dalam peperangan Uhud. Nabi SAW kata kepada dia yang telah syahid itu, Ka'anni anzuru ilaika tamshi birijlika sahihatan fil jannah. Kata Nabi SAW, Aku ni seakan melihat engkau sedang berjalan di syurga dalam keadaan kakimu yang sihat. Maksudnya kaki dia yang yang tak cacatlah. Dia jalan di syurga. Uh, sahabat-sahabat dan uh, sidang pendengar yang dirahmati Allah. Ada beberapa hal yang kita boleh dapat manfaat daripada riwayat ni. Ini hari ini diriwayatkan oleh Imam Ahmad, diriwayatkan oleh Ibnu Abi Shaybah dan lain-lain. Dalam pertama dalam hidup ni ada kadang-kadang keuzuran yang membolehkan untuk kita tidak lakukan sesuatu hal. Kita ada keuzuran untuk tidak datang, tidak pergi. Tetapi kalau kita ambil keuzuran itu menyebabkan kita telah meninggalkan kelebihan dan dan kurniaan. Tak salah kita mengambil keuzuran tu, tapi kalau kita tak mau mengambil keuzuran itu kerana kita rasa kita mampu, maka kita tunaikan apa yang kita mampu. Contohnya macam kita nak masuk Ramadan. Kalau kita pergi bermusafir pada bulan Ramadan daripada Perlis ni ke KL kita orang musafir. Boleh kita untuk khasar bolehlah kita untuk buka puasa kerana Quran benar kan orang-orang yang bermusafir untuk buka puasa. Tapi kita akan miss lah terlepas kelebihan berpuasa pada bulan Ramadan walaupun ia bukan satu dosa. Tapi kelebihan itu kita akan terlepas. Banyak juga hal-hal. Kadang-kadang kita ada keuzuran, untuk tak buat satu benda ataupun kita tak diwajibkan pada kita buat satu hal tapi bila kita katalah sunat je bila kita tak buat kita terlepas kebaikan itu kadang-kadang sebahagian benda tu kebaikannya tu begitu besar seperti solat malam seperti zikir seperti selawat seperti istighfar yang dilazimi oleh seseorang dengan jumlah yang banyak ia adalah merupakan satu kelebihan yang tidak bukan kewajipan tapi dengan meninggalkannya berarti kita meninggalkan peluang yang besar yang telah Allah Subhanahu wa taala tawarkan kepada kita itu satu hal hal yang lain ialah dalam hidup ni kita semua ada kekurangan ataupun ada hal yang kita tak dapat capai. Umpamanya lah kalau kita nak ambil secara literal daripada kisah Amr bin Jumuh ni, ada kita yang mungkin di dunia ni taklah handsome, taklah cantik, taklah mungkin rendah saja orang dia atau ataupun saiznya tak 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 menawan ataupun dari segi familynya bukan lahir daripada family yang berkedudukan dan banyak kekurangan-kekurangan dalam dunia ni. Tapi kalau dunia itu menjadi ukuran kita semata-mata ataupun maka kita akan berduka cita dengan apa yang kita ada dalam dunia ini. Kan dunia kalau kita fikir dunia ni hanya kehidupan ini hanyalah sekali tak ada peluang ni, habislah kita. Kita duka cita lah dengan kehidupan kita ni. Sebab kita tengok, aku ni orang bawah je, tu orang atas. Tengok kekayaan mereka, tengok harta mereka. Tengok apa yang mereka miliki. Rasa kecewa je, kenal apalah aku begini. Tapi kalau kita tengok, tahu bahawa dunia ini ialah lahun wala'ibun. Sia-sia dan satu permainan. Walal akhiratu khairun wa abqa Akhirat itu lebih baik Akhirat itu yang lebih kekal The real life Kehidupan yang sebenar Ialah kehidupan akhirat Kalau itu ada dalam diri kita Kita tak kecewa dengan hidup ni Nabi SAW pun Ada hari sampai Tak ada makan Tahan Kerana Kehidupan ini Dan itu bukan satu kekecewaan Amru bin Amru bin Jumuh dia cac, cacat lah kita kata bila tempang ni kan tak elok lah tempang ni jalan pun tak elok tapi dia gantikan itu dengan kalau saya in tu fi jika aku termati pada jalan Allah amshi bi rijli hadhihi sahihatan fil jannah adakah aku dapat berjalan dengan Keadaan kaki yang sihat di dalam syurga Nabi kata na'am Ya Dan dia mengambil peluang itu Kita di dunia ni mungkin rendah Tapi bila kita mati Kalau ada keduduk, kedudukan yang bagus Di akhirat Maka kita lebih besar daripada segala raja-raja yang dunia Kan Na'iman wa mulkan kabira Kan Allah kata orang yang masuk syurga tu satu nikmat dan kerajaan yang sangat besar. Kan? Siapa kerajaan yang besar dalam dunia ni? Raja mana yang besar? Pemerintah mana yang besar dalam dunia ni? Dia ada setakat wilayah dia saja. Tetapi Allah janjikan kepada ahli syurga kerajaan, naiman wa ha? mulkan kabira. Satu nikmat dan kerajaan yang besar. Maksud setiap kita ni akan ada begitu besar kalau Allah izinkan kita masuk syurga. Begitu besar ni amat. Orang yang yang hamba-hamba Allah yang berkhidmat untuk kita. Apa saja yang kita nak. Singgah sana yang hebat. Tempat makan yang hebat. Istana yang hebat. Kehidupan yang tiada tolak bandingnya. Tolak bandingnya. La aynun ra'ad wa la uzunun samiat wa khatara ala qalbil basyar sehingga tak terlintas di dalam hati jiwa uh, kita hebatnya kehidupan akhirat tu dan kalau kita dapat masuk syurga rupa yang cantik yang Allah akan jadikan uruban uh, wa abkar wa atraba dan keadaan bidadari dan pelayan-pelayan yang muda-muda dan keadaan cantik yang tubuhnya begitu cantik, seksi dan wanita lelaki yang begitu handsome bagi wanita. Kesemua itu Allah Subhanahu Wa Taala sediakan dan kita sendiri yang akan dijadikan begitu kacak, begitu cantik bagi perempuan dan akan berada di dalam kehidupan akan bertemu dengan orang-orang yang baik ada pasarnya ada kehidupannya ada pertemuannya ada majlisnya dan tak ada lagi penderitaan kesakitan kecacatan maka dunia akhirat adalah kehidupan yang terbaik dan itu adalah apabila kita menyedari adanya kehidupan selepas daripada kehidupan ini seperti mana Amr bin Jumuh Yang mana Amr bin Jumuh ini Telah memilih daripada berjalan Tah muka bumi langkah keadaan tempang Dia nak berjalan di syurga dalam keadaan dia sihat Dan Allah subhanahu wa ta'ala Telah menunaikan hasratnya itu ha? Telah tunaikan hasrat dia itu dan Mudah-mudahan Allah tunaikan hasrat kita juga. Hatta kalau kita berada kaya pun, apa sangat kekayaan dunia dibandingkan akhirat kan. Allah tidak sampai apa a uh, uh, misqala a uh, janaahu ba'udah. Ba'udah tidak sampai seberat dunia ni dibandingkan keindahan akhirat. Ditimbang bagi uh, sehelai sayap uh, sehelai sayap sayap uh, nyamuk pun tak ada nilai sebanyak itu dibandingkan keindahan yang Allah janjikan untuk ahli syurga mudah-mudahan dengan hadis ini kita memilih antara kelemahan yang ada pada kita kecacatan yang ada pada kita kekurangan yang ada pada kita ketidakupayaan kita di dunia ini kita gantikan dengan apa yang akan kita perolehi di akhirat kelak dan itu adalah gantian yang besar seseorang yang segala fikirannya itu dunia saja saya pernah tengok ada satu kursus motivasi ke apa saya sebut nak kaya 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 duit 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 sampai begitu kan tu orang bayar banyak kan seolah-olah macam itu saja fikiran dan otak dia dia menilai bahawa bahagia itu dengan adanya banyak duit dan bahagia itu dengan adanya banyak harta harta tak dicela tak dicela dalam agama duit juga tidak dicela dalam agama tetapi ia bukan syarat kebahagiaan atau di dunia ini kebahagiaan itu banyak caranya tapi yang terasnya apabila jiwa kita bahagia terutama baiknya hubungan kita dengan Allah Jalla wa Ala dan segala yang kita tak perolehi di dunia ini banyakkan kita yang tonton ni pun saya ke berapa lagi kita nak boleh hidup di dunia 20 tahun 30 tahun 15 tahun kita pun tak tahu silap-silap tak sampai berapa tahun kita pun berakhir dalam dunia ni dan kita akan hadapi kehidupan yang abadi yang tak ada pengakhiran pun kehidupan yang tak ada penamat pun kehidupan yang yang itulah the real life sebenarnya tak ada lagi tanggungjawab nak kena jaga orang tu ke jaga orang ni nak kena uruskan tu ke nak hadapi kerenah orang tu kerenah orang ni nak jaga hati orang tu nak jaga hati orang ni no the real life Tuhan janji pada kita Kehidupan yang maha ni'mat iaitu di syurga. Mudah-mudahan Allah gantikan segala yang kurang kita dalam dunia ini. Rupa ha? kita yang kurang, ke? harta kita yang kurang, kehidupan kita yang kurang, anak-anak kita yang kurang. Ha? Semuanya itu Allah boleh ganti di akhirat. Jika benar, kita memang berhasrat untuk mencari habuan di sisinya di akhirat seperti yang dilakukan oleh Amr binul Jumuh. Ha, dia, ha, apabila dia telah Dia yang tempang Minta kepada Nabi Walaupun ada kuzuran Untuk tak terlibat di dalam peperangan Tapi dia minta untuk menyertai Nabi SAW dalam peperangan Dan dia harap supaya dia berjalan Di dalam syurga Dalam keadaan kaki yang sehat ha, Kita pun insyaAllah mudah-mudahan Jika Allah berikan kurniaannya kepada kita Dapatlah kita masuk ke syurga Itulah doa kita mudah-mudahan dapat berjalan dengan penuh keindahan, menikmati kehidupan yang tiada lagi kesedihan, menghadap menikmati tubuh badan dan jasad dan penuh kebahagiaan dan kenikmatan dan keindahan dan menikmati apa sahaja yang kita ingin. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un Quran kata. Dalam syurga itu apa apa saja yang kamu bersyahwat kamu tashtahi itu bahasa bahasa Arab syahwat yang tu apa saja yang kamu ingini Allah bagi ya kat kamu dalam syurga itu dan apa saja yang kamu minta Allah hadirkan untuk kamu dalam syurga itu ha, mudah-mudahan bukan saja Amr bin Jumuh yang akan dapat peluang untuk berjalan tanpa lagi tempang di syurga kita juga mudah-mudahan dapat berjalan dalam syurga dengan memenuhi segala kesesatan yang ada itu digantikan dengan keindahan dalam kehidupan yang baru insyaallah. Setakat ini saja mudah-mudahan uh, saya tak pasti suara saya jelas ke tak harap suara saya jelas pagi ini dan saya lama tak buat ni uh, sebahagian duk tanya dan tak tahu bila time dan saya insyaallah akan cuba buat Jika, uh, siaran kita ni kalau sekiranya tidak ada apa-apa program pada waktu pagi ini Yang mendesak InsyaAllah kita akan bertemu Bagi setiap pagi insyaAllah Sekian Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Jelas kan soalan eh? Sebelum uh, semua beredar Pohon supaya dapat kongsikan uh, Kita punya uh, program pagi-pagi ini Ataupun kita punya uh, uh, Tazkirah pagi ini insyaAllah